Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat roti sangkaya. Sangkaya ke sangkaya? Aku pun tak sure. Ambil 6 helai daun pandan yang kecil ni, kita potong, masukkan setengah cawan air, lepas tu kita blend. Okay, ni kita tapis. Kita nak air pandan tu je, daun dia tak nak. Okay, lepas tu kita masukkan 1 biji telur, 1 sudu gula melaka, 2 sudu gula putih, 3/4 kotak kecil santan. Tambah sikit lagi lah. Okay, lepas tu kita kacau. And then masukkan pewarna hijau sikit. Kau ingat warna dia natural? Memang tak lah. Lepas tu masukkan garam sikit. 1 sudu tepung jagung. Lepas tu kita rasa sedap. Okay, lepas tu letak dalam kuali. Ni make sure api very very low eh. Lepas tu kita kacau. Awal-awal dia macam berketul, tapi kau kacau je, dia akan smooth. Okay, lepas tu kita hidang dengan roti. Ni better kukus lah roti ni. Aku guna macam roti gardenia macam tu. And then sedia untuk dihidang. Yang ni letak lah dengan susu cair sikit. Lepas tu makan pada panas tengah hujan ni. Damnya. Okay lah, salam cuba.